77-99. Four. Two. Four. Two. 77. One. 77. Two. 77. Eighteen. 77-2. 24-10. 24-0. 10-17. 1. 2. 18. 17. 24. 4. 10. 99. 77. 2. 10. 0.
4. One. Two. Four. One. Fourteen. Two. Two. 14, 17. 0. 14. 77. 77. 24. 24. 24. 77 to 2. 4. 10. 77. 4. 99. 14. 4. 24.
18. 1. 18. 17. 99. 0. 18. 99. 4. 77. 24. 1. 1. Zero. 1. 99. 17. 0. 2. 1. 24, 10, 4, 1, 18, 14. 14. 18. 77. 18. 24, 1, 24,
99. 4. 0. 2. 24. 1. 10. 77. 14. 14. 77. 17. 77. 18. 1. 14. 77. 99. 18, 77. 24, 0, 24. 10, 18, 17, 14, 2, 10, 2, 1, 2,
17. Four, 18, 77, 14, 1, 18, 77, 4, 10, 24, 1, 77, 4, 17, 18, 10, 99, 0.77. 99.
4. 14. 17. 99. 18. 1. 2. 4. 0. 18. 2. 10. 2. 10. 18. 10, 18, 77, 24. 14, 99, 14, 10, 1, 0. Zero. 9. 18. 0. 2. 1. 24. 18. 9. 99.
77, 17, 77, 17, 4, 0, 0, 9, 77, 4, 18, 4, 77, 10, 14, 1, 10, 24, 24, 10, 18, 4, 2 substitutions for Notre Dame exiting match number 10, Jennifer Westendorf along with number 9, Natalie Jacobs. Coming into the lineup for the Fighting Irish, number 4, Sammy Fisher, along with number 14, Eva Herr. Nine. 10. 24. 9, 99, 24, 24, 18, 77, 10, 99, 18,
10, 5, 77, 5, 18, 4, 4, 10, 77, 24, 9, 77, 0, 17, 7, nobody, 99, 5, 18, 9, 0, 18, 2, 0, 99, 77, 2, 77, 17,
17. 2. 17. 18. Zero. 4. 5. 18. 9. 4. 2. 17, 2, 5, 2, 0, 9, 77, 18, 24, 99, 5, 5, 99. 77, 9, 18, 24, 99, 9, 24,
0. Nine. Ten. Zero. 17. 1, 2. 10. 1. 0. 2. 17. 9. 17. 18. 17. 9. 1, 17, 4, 77, 10, 18. 0. 17. 4. 1. 4. 17. 2. 17. 4. 10. 24. 77.
10, 2, 77, 2, 24. 0. Two, 77, 10, 77, 99, 18, 1, 4, 17, 4. One, 18, 24, 77, 2, 77, 1. 9, 10, 1, 9, 9, 0, 4, 0, 17,
10. One. One. 4. One. 24. 0.
4. Zero. Nine. Two. Ten. Twenty-four. 99. 10. 77. 2. 99. 18, 17, 77, 77, 17, 18, 1, 99, 10, 10, 77, 99.
99. 18. 9, 4. 9. 4. 1. 18. 1. 1. 4. 9. 24. 10. 24. 10. 24. 1. 24. 24. 24. 24. 9. 0. 77. 18. 1. 77. 10. 99. 4. 17. 99. 4. 18. 1. 4. 2. 1. 17. 2. 77. 4.
0. One. Ten. 18. 18. Ten. Two. 18. 9, 17, 24, 77, 0, 99, 17, 0. 9. 22. 0, 24, 77, 0, 4, 22, 24, 10, 4, 22, 5, 18, 77, 5, 17,
10, 22. 24. 24. 10. 24. 18. 22. 18. 10. Zero. 17. 10. 2. 18. 24, 9, 2. 17, 18.
1. 10. 10. 77. 4. 1. 4. 18. 1. 2. 0. 9. 18. 77. 2. 4. 17. 9. 18. 77. 17. 18. 17. 99. 17. 4. 1. 0. 77. 9. 18. 77. 2. 24. 18.
99. Nine. 18, 99, 24, 10, 77, 1, 17, 18, 0, 24, 1, 10, 2, 4, 1, 1, 10, 2, 4, 9, 17, 24, 99,
10. Ten, 77, 10. Zero. Four. 17. Two. Nine. 77. 24. One. 18. 2. Team, 77, 2, 1, 10. 77. 9. 4. 2. 9, 4, 24, 99, 4, 18, 17, 4, 2, 99,
18. 9. 0. 1, 99, 4, 1, 99, 24, 24, 4, 77, 17, 18, 17, 18, 4, 2, 17, 2, 4, 9, 1, 2, 18, 1, 99, 10, 0, 18, 18, 17, 4, 4, 77, 4,
9. 10. 1. 4. 0. 9. 4. 17. 99. 10, 1, 18, 9, 99. 0. 4. 4. 10, 24, 9, 77, 17, 4. 77. 2. 77. 77. 10.
10. Eighteen. Seven. Nine. 18. Five. 18. Five. 77. 18. 24. 77. 18, 77, 1. 5. 18, 1, 18, 24, 4, 18, 24, 77, 18, 9. 77. 1. 2. 24, 18, 77, 1, 9, 0, 18, 0. You let your whole team down. 10.
9. Seventy-seven. 17. 24. 24. 17. 10. 5. 0. 4. 9. 9. 0. 10. 4. 10. 5. 4. 9. 0. 2. 77. 24. 10. 4. 9. Oh, correction, 5. 17. 4.
0. Zero.